So ini dia pemenang untuk kontes CAD skill kita, Mr. Aziz Syam. Okay, so macam mana cik, macam mana lepas dah expose dengan software AutoCAD ni, macam mana perasaan? Okay, terima kasih kepada ni. Saya berpuas hati lah tentang bila mana AutoCAD ni makin lama makin di-update lah. Dia macam sebenarnya lagi mudah. Tadi sepatutnya saya kena masukkan skala kan. Kalau ikut AutoCAD lama kena masukkan zoom 0.5 nak dapatkan skala tepat. So tadi abang pun dah kata tak payah masukkan. Saya ingat kalau kata kita boleh check dimension tu rasanya boleh. Itu saja. So terima kasih kepada Encik Aziz Syam, and dia adalah pemenang untuk hari ini, hari Khamis. Sekarang kita live dekat CAD System KL. So sebagai tahniah, sebagai penghargaan sebab dia dah complete drawing dalam 10 minit. So ini dia hadiah dia. Okey, terima kasih Encik Aziz Syam. Terima kasih.